Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya Omar Khairan. Jadi hari ini, kesempatan ini saya nak berkongsi berkaitan dengan unboxing satu barang, iaitu barang yang selalu digunakan untuk membuat lukisan dan juga kadang-kadang dan selalu juga digunakan untuk alat untuk pengajaran, mempermudahkan pengajaran, iaitulah drawing pad. Okay, drawing pad yang saya baru beli dari secara online lah. Okay. Jadi di sini saya nak unbox lah, nak tunjuk kepada semua penonton sejauh mana alat yang saya beli ini, barang yang saya beli ini, okay, boleh dimanfaatkan dan seterusnya boleh digunakan lah untuk kepada sesiapa yang memerlukannya lah. Okay. Bagi saya adalah seorang tenaga pengajar dan semestinya tambah-tambah lagi dalam keadaan kita pada hari ini, kita di musim COVID-19 ni, kita terpaksa mengajar di rumah akibat daripada arahan kerajaan untuk duduk di rumah. Jadi kita perlu meneruskan jugalah kerja kita sebagai tenaga pengajar, dan terbelilah dengan keadaan sekarang ni, terbelilah barang ini. Okay, dan saya akan tunjukkanlah barangnya, iaitu ini dia, drawing pad. Okay, drawing pad. Jadi seal dia saya dah buka. Okay, namanya VEIKK. Okay, pen tablet. Okay, free your mind. So di dalam kotak ni dia ada pad dan juga ada pennya sekali. Okay, dan diharap semuanya adalah, insyaAllah. Jadi ini adalah drawing padnya, lebih kurang saiznya berapa inci ni, dalam 4 inci, 4 kali 5 inci, 4 kali 8 inci, kalau tak silap. Okay, so ni dia barangnya. Okay, so VEIKK ini nombor model ya, VEIKK S640. Okay, serial number ada juga. Okay, jadi dan seterusnya kita ada pen. Wow, pen. Okay, pen untuk menulis. Okay, dan ini adalah manual dia. Okay, dan ni adalah dia punya mata dia, dan juga pembuka dia. Okay, dan okay, so VEIKK ni dia ada driver dia. So driver dia kena download dekat VEIKK.com. Okay, sekejap lagi saya akan download. Okay, so note kat sini dia bagi, before installing VEIKK driver, please uninstall all tablet drivers from your computer and keep all antivirus programs and drawing programs closed. So kena tutup semualah. So hari itu saya pernah download satu software untuk buat ni lah. So menggunakan handphone. Okay, tapi handphone dah rosak, so kena bendil je ni. Itulah tujuannya saya terpaksa beli yang ni. Sebelumnya memang dah ada, cumanya handphone rosak pula, jadi kena tukar ke sini. Jadi okay, let's try. Kena download dulu. Okay, baik, kita install dulu. Baik, kita dah masuk dalam website dia. Okay, okay, so
Ini website dia mana dia punya tu, download. Okay, ada sini download driver. So this is for Windows. Okay, so kita ambil yang Windows lah. Window. Okay, so dah siap. Kita tengok folder. Then okay. Okay, pin. Okay, so cantik. Fungsi dia yang baik. 2 tambah 1, 2. Okay, cantik. So result dia okay. Macam mana? Okay, jadi kita boleh gunakan ni di sini lah. Okay, jadi intensive. Okay, jadi kalau kita nak mengajar, jadi just gunakan saja slideshow dan insyaAllah mungkin akan menjimatkan marker pen. Okay, menjimatkan tenaga. Kita hanya perlu duduk di depan student dan just inilah. Okay, jadi mata pelajaran kita contohnya today is multivariate method. Okay, so contohnya kita mengajar ini, our lesson today is PCA, or it is principal component analysis. Okay, jadi okay lah. Jadi amat memudahkan. Okay, bagi kita yang perlukan handwriting. Okay, contohnya mengajar online menggunakan kita perlu explain kepada pelajar menggunakan handwriting. Kita tu kena calculate ke apa ke, so, kita bagi formula. So ini lebih mudah. Okay, okay, proses install dia mudah. Okay, proses apa nama ni, dia punya tahap apa nama ni, sensitivity dia tu tinggi kan. Kalau kita melukis memang amat mudah. Jadi kita gunakan dekat Word. Kita gunakan dekat Word. Cuba kita gunakan untuk dekat Word. Kita cuba tulis apa-apa saja. Contohnya dalam aplikasi Word kita boleh juga menggunakan task pen. Yang mana di sini ada skrip matematik yang boleh kita, okay, tujuannya adalah untuk menggunakan handwriting kita translate kepada matematik punya formulations ataupun equations dalam bentuk typing lah. Okay, yang lebih cantik. Contohnya saya cuba buat sini. Okay, contohnya A squared plus memang cantik. Ataupun A B C D. Okay, so amat mempermudahkan sebab kalau kita gunakan mouse memang tak nampak dia punya pattern dan komputer akan words akan susah untuk translate dia lah. Okay, contohnya ini. Okay, jadi tak boleh. X jadi 2x plus 3x. Okay,
Jadi amat mempermudahkanlah dengan menggunakan pen ni, kita boleh mempermudahkan kerja-kerja kita untuk translate script matematik, okay, ataupun mathematical formulation itu kepada bentuk yang lebih formal lah, okay, daripada handwriting kepada formal seperti ini. Okay, so sekian. Assalamualaikum. Itu saja. Sebelum tu like, share dan subscribe, okay, video-video saya, okay.